Salam sejahtera. Disebabkan Sapawi dan Ahyan Rashid telah berhijrah dan bersama skuad Sang Penyu, sebahagian peminat serta penyokong setia Terengganu FC menyerbu dan menyaksikan sesi latihan hari pertama skuad Terengganu FC di pusat latihan TFC, Gong Badak Kuala Terengganu pada petang semalam 15 Februari 2024. Selamat maju jaya diucapkan kepada skuad Terengganu FC.